30% daripada setiap jualan produk terpilih jenama pencuci pakaian nombor 1 Malaysia Top di semua cawangan Maidin akan disalurkan kepada 18 rumah kebajikan di seluruh negara melalui kempen Cerahi Kehidupan Bersama Top dan Maidin. Kempen bertujuan menggalakkan orang ramai memberi sokongan dan bantuan kepada 400 anak yatim. Menurut pengurus kadan pemasaran Southern Alliance Negeri Berhad, Carmen Fu, Maidin adalah rakan kerjasama yang tepat dengan inisiatif tersebut. Maidin has been well known for their school merchandise, so they also have such a commitment to work CSR campaign for back to schools. So we feel that Maidin is actually quite best fit to this project. Bagaimanapun jelas Carmen, Top bersikap terbuka sekiranya mendapat tawaran dan sokongan daripada organisasi lain. But however, if let's say we feel that there's a need for us to actually work with more bodies, we will definitely do so. Kempen tersebut sudah bermula 12 Oktober lalu dan berakhir 13 Disember 2015. Majlis berkenaan dirasmikan Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Senator Datin Paduka Chew Mei Fern. Top Blooming Freshness Baharu dengan teknologi terkini daripada Lion Jepun. Selain dapat mencuci, ia mewangikan pakaian sehingga 14 hari. Sehebat menggunakan pelembut, Top Blooming Freshness. Cucian bersih berseri, keharuman mekar di hati. Sememangnya. T.O.P. Top.